pada kebiasaan yang pertama ni saya hanya buat kuliah. Saya tak mulukan lagi untuk makmal. So untuk yang hari Rabu ni free lah. Okay You all tak ada makmal. Dan makmal pun kita dah modified untuk supaya uh, hopefully lah semua boleh buat. Saya so, kita buat latihan yang simple contohnya cara guna PowerPoint kan. Saya cara, cara guna uh, Photoshop ke yang simple-simple lah yang saya saya jangkakan semua student boleh boleh guna dan dijangka perisian perisian pun kita cuba pilih yang ringan sahaja. Kita tak guna perisian yang berat. Dia takut bila awak install dekat PC masing-masing jadi -masing, jam dekat PC ya yang ada. Okey. Jadi uh, dengan subjek yang saya ajar ni di hopefully ya semua pelajar-pelajar kejuruteraan, terutama kejuruteraan elektrik ni, mereka kenal apa itu komputer. Okey. Orang kalau orang sebut apa itu hard disk awak awak kenal? sebut RAM awak kenal, mouse kenal. Ha. Kalau sebut keyboard kenal. Siapa tak kenal keyboard? Semua kenal kan. Ha yang tak kenal keyboard tu saya ingat salah kelas ikut ha. Salah masuk universiti ikut. Kan. Okay, tapi jangan terperanjat bila saya sebut space bar orang tak kenal kan. Ha saya sebut uh, special button, ada button macam-macam dekat uh, dekat uh, awak punya keyboard tu. Ramai yang tak tahu lagi. Kan. Jadi di sini kita uh, belajar serba sedikit secara ringkas bukan bukannya uh, secara uh, mendalam eh uh, berkenaan ini hanya introduction berkenaan dengan komputer at least you all tahu dah supaya tidak terkejut nanti sebab untuk kejut apa juga dalam bidang sekarang ni tidak semestinya kejutan elektrik mekanikal, uh, mechanical civil uh, pendidikan account pengurusan dan sebagainya mereka dituntut untuk mahir dalam komputer Alright. Dan of course untuk kejuruteraan elektrik awak akan belajar uh, programming dan sebagainya. Dan programming untuk kejuruteraan berbeza dengan programming sains komputer. Sains komputer mungkin awak buat sistem. Tapi untuk kejuruteraan awak akan buat coding yang melibatkan handling machine. Oh ada kelas ah? Kan? Oh, ada kelas nanti nanti aku call balik. Ya. Okay. okay uh, dan uh, untuk kejuruteraan elektrik ni Kebanyakan sub subjeknya adalah uh, agak mencabar okey so awak kena cukup bersedia terutama sub subjek uh, teras seperti elektronik eh, awak akan akan belajar teori litar awak akan belajar programming dan sebagainya okey dan pada akhir uh, diploma awak nanti eh, diharapkan semua bila sebut elektrik tu benda biasalah kena kena current pun biasalah biasanya kan kena elektrik ni biasa orang-orang elektrik -orang, -orang kan uh. <tuh> jadi uh, untuk kuliah kita pada uh, subjek ni ada 14 minggu kalau kita lihat perancangan kuliah yang ada tu ada 14 minggu uh, 2 jam pertemuan so kita ada 28 jam kuliah okey dan juga amali ada 7 amali setiap amali 3 jam so ada 21 jam dan pembelajaran berpusatkan pelajar ini adalah aktiviti-aktiviti pelajar eh nak buat siapkan projek, siapkan assignment dan sebagainya Dibagi masa lebih kurang 10 jam, okey. Dan juga aktiviti-aktiviti kendiri untuk kuis, okey, preparation untuk final preparation dan sebagainya. So ada masa-masa yang kita peruntukkan so, total hours, contact hours, okey, untuk subjek ni lebih kurang 122 jam dan uh, <coughs> jadi kalau kalau setiap setiap minggu tu awak rasa uh, tak cukup haus awak buat peruntukan untuk subjek ni kemungkinan ada banyak benda yang awak tak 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 buatlah ataupun tak siap dan sebagainya okey dan uh, oleh kerana melibatkan online ni eh, kalau dulu uh, masa face to face kita buat assignment dalam group okey makmal dalam grup, uh, kuis ada yang buat dalam grup dan sebagainya. Kebanyakannya di aktiviti-aktiviti PNP dijalankan secara grouping, dua hingga empat orang. Okey. Tapi oleh kerana berbentuk uh, full online, ni, eh, kemungkinan ya awak akan buat kerja semua sekali secara individu. Okey. Jadi agak mencabar lah. Dan uh, <coughs> kita persyarah dinasihatkan supaya Uh, apa juga latihan yang diberi itu uh, Mengambil kira kemungkinan kemampuan pelajar untuk siapkan Jadi kemungkinan uh, mungkin susah sikit lah Mungkin susah sikit, boleh? Atau nak yang senang je? Ya? Uh. <coughs> uh, nanti kita bincangkan alat uh, latihan, latihan yang sesuai So Hasil ataupun learning outcome yang daripada subjek ni. So kita ada empat learning outcome. Yang pertama adalah construct an attractive multimedia presentation according to the given specification. Okay. Dan juga uh, classify the computer system, multimedia element dan sebagainya. Dan juga awak kena buat website. So website di sini, hmm, saya tak boleh ajar. So awak kena belajar sendiri. So kemungkinan uh, saya akan bagi task berkenaan dengan yang... Uh, buat web menggunakan uh, software-software yang dia ada yang yang mudahlah contoh guna Wix. Pernah siapa pernah guna Wix? wix.com. W I X. <tongan> Itu di antara perisian online yang uh, sangat mudah uh, untuk buat uh, website. Dan juga awak uh, ada belajar berkenaan dengan networking eh. So networking saya pun bingung nak buat bagi awak uh, latihan amali untuk networking ni sebab networking kebanyakannya adalah face-to-face -face. Okay. contohnya yang lepas kita buat latihan uh, buat network cabling awak buat kabel network tu macam mana awak nak buat potong kabel tu sambung dekat connector sehingga siap lah dan juga awak setting kan uh, ada dua server yang awak kena setting sepatutnya yang lepas saya buat uh, website server server, buat lah. server untuk web dan juga server untuk sharing file tapi kali ini mm, saya belum bincang lagi dengan uh, penyelaras subjek bagaimana kita nak deliver on the subjek bagian uh, networking ni. Dan saya cuma berharap uh, selepas bulan 12 kemungkinan lah, awak boleh balik ke kampus kecap ke untuk ambil bagian latihan-latihan apa bentuk amali dan awak mungkin uh, balik semula ke rumah. Uh, saya tak tahu lagi universiti keputusan bagaimana. <coughs> Okey, uh, minggu ini, minggu ni sepatutnya saya dah masuk ke uh, topik yang pertama iaitu introduction uh, berkenaan dengan history komputer, software, komputer dan mati dan software, software multimedia dan sebagainya. Okey. Dan minggu seterusnya uh, berkenaan dengan hardware. Kemudian khususan berkenaan komputer-komputer software Minggu seterusnya adalah networking Dan juga kemudian berkenaan dengan multimedia Application multimedia dan juga elemen-elemen multimedia Dan yang terakhir adalah web development okay. <tuh> Jadi uh, saya mungkin uh, ringkaskan uh, keseluruhan topik-topik uh, yang ada ni uh, Supaya awak lebih mudah faham lah Okay. Uh, saya tak bagi detail sangat kemungkinan. Yang pening-pening tu, saya cuba elakkan. Saya mungkin bagi dalam assignment ke supaya awak boleh baca. Awak boleh uh, cari semua sumber, sumber yang berkaitan. Okay. Ada apa-apa nak tanya? Okay, uh, saya rasa semua faham kan eh, berkenaan dengan RPP ni. RPP ni saya akan share nanti dalam dalam author. Saya cuba log in author eh. Boleh dah belum. So masih fail lagi eh. So Saya akan bagi tahu juga nanti apa perisian-perisian yang perlu awak sedia, awak kena kena ada lah. Dan kita cuba uh, gunakan perisian yang mudah yang ada sumber daripada YouTube dan sebagainya untuk cara awak guna. Dan uh, kita ada juga Uh, dalam subjek ni ada video editing, ada audio editing, ada graphic editing dan sebagainya. Okay. Uh, sebelum saya terus ke masuk kuliah yang pertama, uh, ada apa-apa persoalan? -apa Kalau ada apa-apa persoalan boleh tulis dekat ruang ruang chatting tu lah. okay saya share saya nak share dalam nota tak boleh lagi okay. so, saya share nota di sinilah jom eh. saya buka nota ya Oh, sebelum saya lupa uh, Siapa nak volunteer jadi wakil kelas? Volunteer jadi wakil kelas Siapa? Cepat Siapa? Aziz Tazri Mana satu? Ni ada cadangan ni Aziz Tazri Mana satu lainnya? Tak ada videonya ni Mana Aziz Tazri punya video tak ada? Tak nampak? Awak disable video lah. Ha. Boleh? Boleh eh? Okey, ini uh, kita punya pengulu lah. Ha, untuk subjek ni. Yang kedua siapa? Bantu dia. Timbalan dia, timbalan dia. Perempuan pula. Tadi ni Aziz uh, lelaki. Uh, perempuan pula siapa? Abang perempuan seorang. Cepat. Okey, perempuan tu perempuan. Amat ini. Siapa? Umi. Umi mana satu? Umi siapa? Umi Najihah. Siapa? Ah, okey. Umi Najihah. Okay, Umi aja dan Aziz uh, aktifkan awak punya audio. Dua orang ni boleh aktifkan audio. Jadi kalau ramai-ramai nanti dia bising. Hello, hello. Dia humming kan. Umin aja aktifkan awak punya audio. Hello. Aziz, Aziz mana? Yes, Ada. Ah. Okey, kalau saya tanya soalan awak dua orang kena jawab dulu. Kenapa eh? Boleh? Uh, tak adil tu kan. Dia kita satu kelas kena sama-sama jawab. Tak apalah awak jawab dulu lah. Awak tak boleh jawab, pas ke orang lain. Awak ha, saya, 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 pas dekat ketua, kan? ha, ketua, ketua dulu dululah. jadi kalau, ketua. kalau awak tak boleh jawab, awak kena bagi tahu nama siapa yang perlu jawab. Boleh? Boleh, uh, boleh, boleh. Ha, boleh, boleh, ha, boleh. macam tu kan adil kan. Saya tanya apa kan awak jawab. Dua orang tak boleh jawab ni. Uh, ha, cik, ni Irene jawab. Ha, contohnya lagi kan. Uh, Lim Kian An jawab. Uh, mana tahu kan? Uh, jadi yang disebut nama bukan saya sebut. Eh? Kawan awak yang sebut. Uh, jadi kalau saya tanya. Ini banyak soalan lah ni. Kalau tak saya seorang yang bercakap. Kan? Okey saya sharekan uh, nota untuk hari ini. So bersedia untuk kena soal. Ha, uh, Sedap ni tanya orang ni. Okey, Umi dengan Aziz, uh, awak fikir-fikirlah kalau awak tak nak jawab, awak pas kat siapa perlu jawab. Hmm. Kejap saya sharekan nota ni. Uh, Share. Saya tak pakai phone. Ha, penat nak pegang. Ha, awak tak nak jawab, awak pass kat orang lain nanti. Cik, orang lain jawab. Ha, okay. Yang lain pun ready. Okey. Aziz ni kata dia penat pegang, pegang handphone dia. pegang apa ni. Lepas ni dia kena beli earphone lah. Okay, nampak tak nota saya? Alright. Okey, uh, saya tak boleh share full screen nanti tutup semua video yang lain. Saya tak nampak so saya saya macam ni lah. Uh, saya harap semua nampak. Eh. Okey, uh, komputer kalau zaman dulu, zaman zaman dulu sebelum ada mesin komputer ni, uh, kita manusia zaman tu menggunakan uh, berbagai cara untuk kehidupan seharian mereka untuk mengira untuk untuk uh, membuat uh, perangkaan okay? membuat kerja-kerja seharian okey mereka tetap bekerja menggunakan kaedah yang ada okay? <coughs> jadi uh, komputer ni uh, basically bermula pada tahun 1801 eh, masa tu guna Pascal dan revolusi ini berkembang dengan pesat sehingga ke era tahun 1980-an. Okey, baru ada munculnya Windows, okey. 80 saya tak ingat 80 berapa, tapi uh, secara aktifnya komputer digunakan pada tahun uh, 90-an, 90 91, 92, 93. Uh, masa tu uh, komputer walaupun sangat mahal, tapi hampir uh, semua universiti mula menggunakan komputer. Saya ingat tahun 93, 94 macam itulah. Dan pada masa itu, di antara universiti yang paling uh, ke depan dalam bidang komputer, uh, UTM, okay? Universiti Teknologi Malaysia. Diikuti dengan universiti-universiti yang lain. Okay? Dan UTM juga universiti pertama yang membeli masa itu super komputer. Okay? Uh, kita sebut super komputer itu macam hebat sangat. Uh, tapi super komputer tahun 90-an itu, awak punya handphone yang paling slow tu lebih laju daripada super komputer yang ada masa itu. Jadi teknologi telah berubah dengan sangat pesat. Jadi eh, uh, <coughs> hampir keseluruhan bidang, eh, keseluruhan bidang eh, uh, dalam dunia ni akan menggunakan komputer. Okay? Dan eh, uh, banyak orang kadang tak faham disebut komputer itu apa. Okay? Jadi siapa yang boleh jawab komputer itu apa sebenarnya? Macam saya tanya kan, kereta tu apa? Ha, awak, awak hari ni kereta nak explain di mana? Ha, kalau saya kata komputer tu apa? Apa makna komputer? Cepat, mana waktu tadi wakil tadi? Ha. Umi mana Umi? Ha. Umi hilang tadi lah. Aziz mana Aziz? Aziz dia hilang. So, saya rasa Adam Ashraf boleh jawab saya. So. Adam Ashraf? Ha, Adam Ashraf. Cantik ni. Mana Azam Ashraf? Dia kenakan balik tu. <laughs> mana Adam? Adam? Cepat. Adam mohon cepat sikit ya Adam. Ha. Oh. Marah hilang adik. Adam Adam ni hilang ah. Satu Adam ni. Apa itu komputer? Ha, apa yang awak tahu? Ha, Cepat, Adam. Awak guna komputer sekarang kan? Ha, awak handphone awak tu adalah komputer, komputer awak tengok dia pun komputer kan. Pagi-pagi awak bangun kan, sebelum sarapan, tengok komputer dulu. Ha, sebelum tidur, tengok komputer dulu. So, apa itu komputer? Sebelum saya jawab lah, awak jawab dulu. Ha, Adam boleh jawab tak? Uh, ha, awak tak boleh jawab, awak pas orang lain. Uh, awak try saya pas ke Aziz lah. Ha. Aziz dah pas awak, awak kena pas ke orang lain pula. Awak jawab dulu, try ha. jawab. Ha, salah tak apa. Pelasah je. Computer ni macam ada unit pemprosesan -pem -pem dia sendiri macam ada benda kecil-kecil yang bergabung lepas tu jadikan satu benda yang ha. ha okay, itu jawapan Adam. Adam Asrah. Okay, dia bagus. Okay, awak nak pass kat, dekat siapa saya so, jawab? Saya ha, pass Haris ada lah? Haris, ha ah, mana dia? Hmm. Mana dia? Saudara Haris. Ayah ah. saya, saya Ha. Ah, pendapat saya komputer adalah satu alat yang digunakan oleh manusia untuk Mengakses sesuatu benda ataupun membuat sesuatu uh, projek yang menggunakan teknologi. Okey. Okey. Alat yang buat sesuatu menggunakan teknologi eh. Ha, ya. Oh, yes. Okey, lagi-lagi, lagi, lagi. lagi seorang. Lepaskan a uh, apa ini? Uh, Nazwa. Nazwa? Okey. Mana dia Nazwa ni? Nazwa, Nazwa. Nadua. Nazwa, Nazwa Nazimuddin. Eh, eh, Nazi. Ya, yes, ya. Yes, nah, Nazwa. Ah, uh, uh, mana Nazwanya hilang ni? Eh? Oh, Saya yes. Ada ada. Dengar tak? Okey, ha. Sebab, apa itu komputer? Awak cepat jawab, cepat kita habis kuliah. Dengar tak? Tak dengar pun nak cakap apa? Dengar, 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 dengar. Cakap lah. Ok, Nazwa, mana? Mana satu sạp tu Hilang nga, Mana Nazwa nga, Nazwa Nazwa. Ah, uh, okay, okay, teruskan, teruskan. Uh, Robitel ni satu device yang beroperasi di bawah satu satu. Ha, huh, apa benda? Hari-hari awak bukan komputer kan? Buat satu motherboard yang ada memori sendiri. eh okay, motherboard yang ada memori. Okay. Mm -hmm. alright, uh, alright. Apalah, awak jawab je yes. kan. Dia macam orang tanya kan, hari-hari naik kereta, orang tanya, kereta tu apa? Entah cik. Kereta tu ada tayar kan, ada pintu kan, macam tu lah. Jadi, <coughs> salah satu soalan yang biasa saya tanya dalam dalam test satu, eh. what is computer? Ha, itu soalan yang paling favorite lah. Semester lepas pun saya tanya, what is computer? Dan banyak jawapan yang masa tu tak tu lah mungkin awak Time exam ni kan awak lupa kan Yang awak, awak punya kuliah hari-hari ni Jadi lepas ni Awak kena ingat apa itu komputer Supaya jawapan pelajar-pelajar kejuruteraan Mesti berbeza dengan jawapan daripada pelajar-pelajar uh, Yang ambil pendidikan, ambil akaun dan sebagainya okay? Jadi uh, bermula daripada hari ni Okay. Awak punya mindset sekarang kena tukar sikit. Awak akan adalah bakal-bakal jurutera. Bakal jurutera ni bila bercakap, dia akan melibatkan teknikal. Bila sebut ya, dia, dia akan melibatkan teknikal. Okay. Kalau kalau orang tanya apa itu komputer, komputer ni guna untuk menulis. Ha, itu jawapan orang sasra. Okay. Orang sasra jawab tu, komputer dia tak tahu yang teknikal-teknikal ni. Okay. Jadi selepas daripada ini apa pun juga subjek yang di bidang kejuruteraan bila ditanya awak kena jawab sebagai seorang jurutera jurutera nak jawab ni mesti ada nulis berkenaan dengan teknikal okey dengan dia punya features dia dengan uh, kelengkapan dia dengan dia punya teknologinya dan sebagainya okey <coughs> alright dah Setiap orang dia ada tarifan masing-masing berkenaan komputer mengikut kepakaran masing-masing ataupun background masing-masing. Jadi secara ringkas dia saya ada buat nota ringkas berkenaan apa itu komputer. Okay. Jadi di, dalam komputer ni ada uh, tiga elemen yang penting, okay. Dalam nota tu yang pertama adalah suatu alat yang boleh accept data. Data itu apa benda data tu. Data adalah raw ataupun bahan asas berbentuk fakta, figure dan juga simbol. Okay. Apa juga input kepada komputer yang berbentuk data, ke, figure ataupun simbol, kita pastikan komputer tu boleh accept data tersebut. Okay. Kalau dia tak boleh accept data, itu bukan komputer. Okay. <tuh> Kemudian, uh, komputer juga berupaya data yang dia terima tadi tu proses data into information information ni sesuatu yang memberi maklumat, memberi nilai memberi kebaikan, memberi uh, satu manfaat kepada pengguna tersebut okay. jadi data uh, boleh diorganize dalam bentuk database ke dalam bentuk figure-figure uh, yang lain, bentuk video bentuk audio, bentuk multimedia bentuk teks, bentuk animasi bentuk grafik dan sebagainya okey yang memberi information memberi maklumat okey tadi input data data tersebut diproses kepada useful information dan keupayaan yang ketiga komputer adalah dia boleh produce and store result dia bila proses uh, proses data kepada satu information information tersebut boleh produce maknanya dia boleh hasilkan dalam bentuk yang pengguna faham contohnya dalam bentuk video okay. Dipayangkan dia dekat skrin Contohnya, lah. okey ada bentuk information dia tak tak tayang dekat skrin dia terus pergi ke printer dia bentuk printer print flowlah teks dan sebagainya ada yang berbentuk audio betul ada yang berbentuk animasi ada yang berbentuk grafik dan sebagainya okey bentuk laporan dan sebagainya okey dan komputer juga berupaya untuk store ataupun simpan result tersebut. konsep penyimpanan data sama ada dia menggunakan pendrive. pen drive, okay? Kalau dulu kita ada uh, floppy drive eh. dulu lah uh, floppy drive awak dah. Tak jumpalah. CD pun awak dah jarang-jarang jumpa kan. Sekarang semua menggunakan pen drive ataupun uh, stok online dan sebagainya. Banyak penyimpanan penyimpanan data sekarang dah uh, makin famous menggunakan online, right? So, saya ringkas dia, komputer adalah satu alat yang boleh terima terima data, dia proses data dan juga hasilkan information daripada data-data tersebut. Okey. Dan uh, salah satu elemen yang terbaru pada akhir ini adalah data tersebut boleh dikongsikan ke tempat lain itu bukan semestinya tapi salah satu uh, keperluan yang semakin menekan pada masa sekarang adalah data ataupun information yang kita proses menggunakan komputer tersebut boleh kita share dengan orang lain okey <coughs> contoh uh, awak punya handphone smartphone smartphone adalah komputer okay? awak boleh share tempat orang lain komputer awak mesti ada network kalau komputer yang tak boleh sambung ke network tak ada orang nak beli seorang eh okay. so dia menjadi satu keperluan untuk sharing ke tempat lain. Tapi pada basicnya, tiga uh, elemen utama yang mesti ada. Kalau tiga-tiga ni ada, alat tersebut kita kategorikan sebagai komputer. Yeah. So, saya nak tanya. Mesin basuh tu komputer ke bukan? Siapa nak jawab? Umi tadi. Ha, Umi pula. Bukan, bukan. Ha, ha, dia kata bukan. Masa. Umi mana Umi? Umi lah. Ha? ha, saya, saya. Ada-ada. Bukan, ha. jawapan dia bukan Bukan, kenapa? Sebab dia tak boleh menerima data Dan okay, tidak Awak kena suruh basuh Suruh uh, wash kan Wash boleh kering, boleh input data tu Oh ha, Arahan, kan? arahan tu adalah Input tu Input Aha. tu awak hantar pada apa? Pada panel Betul Ayah? tak? Ayah, saya ha, betul. saya tanya je Betul tak? Betul tak? tahu lagi ni Oh, ya okay. ke? Uh. ha. ha, ha. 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 Betul tak? Uh. Boleh ke uh, ada mesin basuh sekarang dia arahkan guna suara betul? Tak? Basuh ha dia pergi basuhnya. Kan? Kering uh, Dia keringkan baju. Ada? Eh uh, jadi dia komputer. Tapi saya rasa bukan. Tapi ha. ya kot. Ha, tapi dia ya, tak bukan. Ah ha, okey tak apa. Ha, dia tengah confuse tu. So. Ah ha. ha, pas kat orang lain. Siapa boleh tolong awak jawab? Mesin basuh tu komputer bukan? Ha. Pak kat siapa? Cepat. Uh, ni. Ha. Uh, jap saya cari. Ha cari. Ha doa doa jangan kena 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 panggil. Siapa off camera saya? Ha uh, boleh uh, je. Haris Yusuf. Haris Yusuf. Man dia Haris ni. Ha cepat Haris Haris. Mana Haris? Mesin basuh tu. Mesin basuh ni komputer ke bukan? Mana Haris? Hilang ah. Dia malu-malu pula. Awak duduk dalam bilik jangan tidur lepas ni. Petang ada kuliah lagi kan. Ha. Ah, ha, Haris, apa je buat? Mesin basuh tu komputer ke bukan? Ha? Mana awak punya audio off tu? Tak dengar. Ha. Tak dengar lah awak cakap. Awak ada masalah audio lah. Ha, mesin basuh ni washing machine. Memang lah mesin basuh tu washing machine. <laughs> Apa lazim <zinc> ni. <laughs> mesin basuh bahasa Malaysia. Washing machine tu bahasa Inggeris. Haa. Oke, okay, sabar, sabar. Ah, pas kat orang lain. Pas kat siapa? Tak dengar ni. Pas kat siapa? Ah, siapa boleh jawab? Saya nak tiga orang jawab. Tadi baru, baru seorang kan? Baru dua orang. Lagi seorang. Siapa tu? Saya pas kat Ikmal. Ah, Ikmal mana Iqmal? Ikmal. Ikmal, mana pergi Ikmal? Saya, saya. Ah, okey. Saya pun tak tahu. Ah, tak tahu? Tenang ah. ni jawab. <laughs> ah, saya nak seorang. Lah. Dah sampai London. Hari-hari <laughs> nampak mesin basuh kan. Tahu mesin basuh tu komputer bukan. Kan susah juga belajar komputer. <laughs> saya pas kat Cham. Saya pas kat Cham. Cham mana? Cham Michael. Cham Michael. Syam Haikal lah mana Syam Haikal uh, lah. Syamhaik. dia pandai, dia pandai. Ah, okay, okay, okay. Ah, tunjukkan kehandalan awak. Mana dia Syam Haikal? Ah, uh, saya, saya, saya. Haa, ah, alright. Ah. <laughs> uh, apa yang soalan dia? dah. Mesin basuh tu komputer ke bukan? Basuh tu kalau bagi saya, hmm, dia... Dia uh, dia bukan komputer kot Bukan komputer Sebab saya rasa dia tak boleh menyimpan data Tak boleh simpan data eh? Ha. Okay. Jadi saya rasa dia bukan komputer lah ha. Alright, uh, kalau kita kaji balik eh Apa juga uh, mesin Mesin lah, peralatan elektronik Ataupun elektrik yang boleh terima data okay. Terima arahan lah sebenarnya nah, macam komputer pun dia terima arahan kan awak, awak input komputer ni sama ada guna keyboard, mouse, guna scanner, guna sensor dan sebagainya. Okay. So mesin basuh ni dia boleh terima arahan. Betul? Okay. Dia boleh terima arahan. Arahan yang awak bagi suruh dia basuh ke, suruh rendam ke, suruh kering ke. And so mana oh. satu fakta yang pertama dia telah penuhi fakta pertama lah. Right? Yang kedua dia proses data yang awak bagi tu. Kata suruh basuh kan. Nanti dia terus dalam sistem tu tutup, dia buka air, ditutup bagian hose. taklah air tu keluar kan. Ha, uh, mana dia boleh proses tak? Dia boleh proses, okey. So setiap processing tu, katalah awak settingkan dia proses uh, wash sahaja. Dia boleh simpan tak arahan tu? Dia boleh simpan kan? Ha, uh, so dia boleh simpan dan dia akan produce result dia. Dia akan Wash sahaja. Itulah result dia. So mesin basuh pada yang sekarang ni lah. Okay, adalah komputer. Okay. Mesin basuh tu komputer. Okay, ada soalan lain. So <coughs> uh, kita terus kuliah uh, next, next slide lah. Saya tanya lagi kan. Naik Lirik, -lirik dah. Okay, jadi uh, tiga faktor utama tadi tu. Bila dia memenuhi saja, dia kategorinya sebagai komputer okey dan kita tahu komputer ni bukan bentuk komputer bentuk laptop atau komputer desktop sahaja okey ada embedded komputer ada komputer-komputer yang kita tak sangka dalam jam tangan kita ada komputer dalam pen kita ada komputer dalam kereta kita ada komputer so komputer is everywhere okay? kat mana-mana ada komputer cuma kita nak klasifikasikan jenis komputer apa okey jadi jenis, jenis komputer nanti kita sentuh uh, sedikit. Eh? So basically, komputer ni ada lima elemen penting secara detail. Dia lah. Yang awal tadi, tiga tu elemen secara umum. So secara detail dia, pada masa sekarang, komputer dia ada lima elemen penting. Okay? Yang pertama adalah input data, dia boleh proses, keluarkan output, dia boleh storage dan yang last adalah communication dia boleh hantar maklumat ke tempat lain. So, kalau kategori mesin basuh tadi itu adalah komputer yang tak cukup syarat. Syarat 65 tidak penuhi communication tak ada. So, kalau ikut ciri-ciri yang ini mesin basuh betul. Dia bukan sejenis komputer. Okey. Dia hanya mesin elektronik yang boleh proses, dia keluarkan output, storis data dia tak ada, dia hanya storis yang uh, telah disetkan communication dia tak ada. So bila communication tak ada, pada masa sekarang dia tidak boleh dikategorikan sebagai komputer. Alright. Kecuali pada masa akan datang dan sekarang kalau kita lihat uh, banyak projek pelajar tahun akhir, nanti awak akan buat projek ya. Alat-alat elektronik dan juga elektrikal disambungkan kepada sistem network. Contoh mesin basuh. Mesin basuh sekarang ini dah boleh boleh control menggunakan handphone betul awak pernah jumpa tak tak pernah jumpa kalau tak pernah jumpa itu tugas awak tugas jurutera elektrik untuk design mesin basuh ni supaya boleh dikawal menggunakan handphone dan uh, siapa nak ambil projek tahun akhir untuk nak kawal mesin basuh menggunakan handphone ni boleh duduk bawah saya eh ha? kita buatlah mesin basuh kita kontrol guna handphone mesin blender cili kita guna handphone betul periuk nasi kita kawal guna handphone lagi apa kipas angin kita kawal guna handphone lampu kat rumah kita kawal guna handphone dan biasa kawal guna handphone ni bahasa yang sekarang bahasa glamour dia lah IoT internet of thing okey itu adalah communication computer sebenarnya internet of thing ni everything kita kontrol menggunakan internet atau menggunakan networking. Okay. <coughs> Jadi tugas kepada pelajar-pelajar kejuruteraan lah, itu kejuruteraan elektrik terutamanya dan juga sains komputer untuk merealisasikan revolusi industri 4.0 iaitu Internet of Things, salah satu elemen yang sangat penting dia ada lima elemen penting, lima atau enam elemen penting dalam Industrial Revolution salah satunya adalah Internet of Things yang berkait rapat dengan you all yang lain tu contohnya big data dan sebagainya tu lebih kepada science computer dan juga yang lain-lain, robotik apa, kawalan dan sebagainya pun berlibat dengan digital elektrik lah nanti awak akan belajar bahagian robotik, bahagian microcontroller Uh, bagaimana awak nak design microcontroller awak kaitkan dengan internet dengan komputer supaya awak boleh merubah okey semua everything yang awak pegang semua boleh dikawal menggunakan handphone menggunakan elektrik itu tugas salah satu tugas mencabar untuk pelajar-pelajar kejuruteraan elektrik dan you all lah uh, awak yang dipertanggungjawabkan untuk desain semua peralatan tersebut supaya boleh dikawal menggunakan internet Okey ya. Uh, Jenis-jenis komputer, kategori-kategori komputer. Uh, saya di sini uh, kategorikan kepada 6 jenis eh. Yang pertama adalah personal computer ataupun kita sebut sebagai PC eh. Biasa sebut PC kan. PC itu so adalah personal computer. Dia dia berbentuk desktop okey. Saya secara ringkas eh, nanti uh, nota tu awak boleh baca terus ya. Saya akan share nota-nota ni nanti yang risau. <coughs> Kategori kedua adalah mobile computer and mobile device. Ini yang paling famous sekarang ni. Mobile computer contoh laptop awak lah. Okay. Mobile device contoh handphone awak. Smartphone adalah salah satu komputer. Okay. Uh, sekarang uh, zaman jam. Jam tangan. Jam tangan sekarang boleh jawab jawab handphone kan. Kalau saya tengah solat selalu kat surau kadang-kadang. Eh. Ini biasa pelajar-pelajar antarabangsa lah. International student. Uh, mereka menggunakan uh, smartwatch smart watch yang ada sambung ke ke handphone dia tengah semayang tiba-tiba dia sebut solat solat uh, saya ingat apa rupa-rupanya saya tanya baik dia tengah jawab handphone dia tengah semayang tu dia jawab handphone tekan kat jam tu kan dia sebut solat solat uh, saya ingat apa hal dia ni cakap song song. kan rupanya dia cakap dengan jam tangan dia ha, uh, itu teknologi masa pada masa sekarang okey Kemudian uh, mid-range server, mainframe, supercomputer dan juga embedded computer. Mid-range server, mainframe dan supercomputer ni adalah kategori server ya. Okey. Kategori server, workstation dan juga server. Cuma keupayaan dia membezakan dia adalah bilangan processing speed dia dan juga bilangan user dia. Okey. Kalau supercomputer, uh, biasa dia memerlukan data yang sangat besar yang digunakan oleh uh, banking system kan uh, bahagian perangkaan dan sebagainya yang perlukan data yang sangat sangat besar jutaan mungkin bilion data yang input untuk diproses dan lah sebagainya dan yang paling famous sekarang ni yang tengah uh, tengah berkembang pesat adalah embedded computer so embedded computer ni mostly uh, project student tahun akhir mostly eh, mungkin maybe 100% Embedded Computer. Semua projek, tahun akhir, student-student kejuruteraan elektrik, mostly dia akan libatkan Embedded Computer. Okay. Kalau saya tengok yang lepas, mereka kawal motor, motosikal tu, nak start daripada jauh. Start dia guna handphone. Dia start motor guna handphone. Dia nak keluar rumah kan, dia start motor siap-siap. Setiap kereta siap-siap, dia start guna handphone, dia buka aircon dulu, buka apa, Uh, mungkin 10 minit kemudian dia datang, so enjin dah tip top, dah panas apa, uh, kereta dah sejuk Dia buka tingkap untuk buang dia punya udara kotor dan sebagainya, baru dia masuk ke kereta okay? Ada student buat macam tu, ada yang student saya lihat dia buat uh, mesin rumput otomatik Menggunakan handphone dia, dia kawal mesin rumput tu, boleh pergi ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah Nak laju, nak perlahan dan sebagainya, menggunakan handphone okay? ada sistem tu menggunakan solar. Solar di embeddedkan dengan komputer. So komputer tersebut dikawal daripada jauh je. Okay, solar tu dia dia hadkan berapa amp dia nak guna, berapa switch nak aktif, berapa panel, berapa bateri, bateri status bateri, bateri dah penuh ke, dah kurang ke, dah guna, ada rosak dekat panel sebagainya. So monitoring sistem mereka menggunakan handphone. Diletakkan juga embedded komputer dalam tu begitu juga dengan kereta eh dalam kereta banyak sekarang dah embedded computer dalam kereta awak ada komputer tekan satu button parking Di automatic dia buat sendiri dia parkingkan kan kereta apa tu X X50 eh saya ingat boleh parking automatic so dalam tu adalah embedded computer dalam kereta dan sekarang sangat famous embedded computer ni dan uh, saya sure kan pelajar-pelajar yang tahun satu semester ni awak dah berfikir apa yang awak nak buat pada final year nanti Okay ataupun at the end, awak tak ada idea nanti pensyarah yang bagi projek. Jadi kalau pensyarah bagi projek uh, memang berasaklah kepala awak kan. fikir macam mana nak buat. Uh, baik awal-awal ni awak dah riki-riki dulu dengan senior. Senior buat projek apa, awak ambil projek tu, awak upgrade sana sini sikit, uh, dah jadi projek awak. Okay. Eh, lagi satu cabaran awak sekarang hopefully lah awak bukan online sampai tahun akhir. Kalau online tahun tak sampai tahun akhir ni saya pun tak tahu esok awak nak jadikan jurutera apa ni jurutera online bracket eh jurutera elektrik bracket online katanya. Okey. Jadi ada satu term baru tapi tak apa eh. Yang penting awak uh, boleh explore, awak rajin semua latihan yang pensyarah bagi, awak akan jadi jurutera yang hebatlah nanti insya-Allah. Okey ini kategori-kategori dalam komputer. Uh, so sini nota-nota deh awak boleh tengoklah saya tak detailkan apa yang saya sebut tadi uh, ada dia punya detail dalam ni alright ini semua buat komputer mobile device okey server uh, mid range server mainframe super computer okey embedded computer okey dan yang saya nak tekankan dan juga menjadi assignment awak yang pertama advantage and disadvantages of using computer on the advantage uh, saya akan bagi on disadvantage, saya nak awak buat satu uh, laporan ringkas berkenaan dengan disadvantage of using computer okey untuk advantage eh, kita ada lima <coughs> advantage dia yang pertama adalah speed okey speed ni bukan bermaksud um, uh, speed macam awak berlari dan sebagainya eh This speed dari segi ada banyak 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 benda yang kita boleh taksifkan sebagai computer speed. Contoh dia, contoh kalau dulu awak nak mendaftar subjek, saya nak kaitkan dengan yang berlaku pada awak. Bila awak nak daftar subjek di universiti, kalau dulu awak gunakan secara manual dah. Awak kena isi borang, awak kena beratur, awak kena submit. Lepas tu kerani ambil kena key in borang tersebut, okey. Dan satu hari mungkin boleh proses cuma 100 atau 200 orang pelajar saja. Okay. Tapi menggunakan komputer, proses untuk ribuan pelajar boleh disiapkan dalam masa beberapa jam sahaja ataupun beberapa minit. Okay. Awak hanya key in secara online, awak submit secara otomatik, awak telah mendaftar di UTHM dan juga mendaftar subjek yang berkenaan. So proses yang dilakukan sebelum tu mungkin ambil masa seminggu, boleh disiapkan dalam masa beberapa jam sahaja. Itu adalah salah satu contoh bila kita sebut speed computer. Okay. Begitu juga benda-benda yang lain. Analisa-analisa okay? data yang ribuan jutaan data, dia boleh uh, buat analisa dalam beberapa saat sahaja. Okay? <tuh> Yang kedua adalah reliability. Reli reliability ni adalah keboleh, keupayaan komputer ni sesuatu yang kita boleh harapkan. Kita boleh depend kepada komputer. Okay. Contohnya komputer setiap hari dia buat laporan cuaca. Contohlah kita pasang satu komputer dekat uh, satu kawasan. So setiap hari dia akan bagi kita satu laporan berkenaan dengan ramalan cuaca. So kita boleh depend kepada komputer untuk melakukan tugas yang biasa kita buat. Okay. So dia boleh mampu melakukan tugas dengan baik tanpa kesilapan. Alright. Yang ketiga adalah konsistensi. Konsistensi ni uh, komputer ni bila kita programming kan katalah dia kerja dia uh, beri kita alam ya. setiap hari kata kan? Setiap hari dia bagi kita alam. Contoh dekat handphone kita lah smartphone. So dia akan konsisten. Konsisten akan buat kita punya arahan tersebut. Begitu juga tugas-tugas yang lain. Dalam banking system awak masukkan kad dalam ATM tu Okay. Di dalam tu diproses oleh komputer. So komputer sebut akan memproses tanpa kesilapan. Okay. <coughs> Hopefully lah mungkin juta-juta ada satu silap tu normal lah. Okay. So dia uh, berkeupayaan untuk bertugas dalam apa juga keadaan-keadaan keadaan cuaca, keadaan muka bumi dan sebagainya. So komputer sebut uh, salah satu kebaikannya dia, dia boleh maintainkan dia punya kerja-kerja yang kita arahkan. Alright. Kemudian storage. Uh, komputer uh, boleh simpan data jutaan bilion data okay. Kalau di universiti dulu, mula-mula eh, saya bekerja di universiti kita ada satu uh, bilik data, bilik file eh. file untuk maklumat pelajar ni satu bilik yang sangat besar Setiap pelajar tu ada satu file eh. Kalau ada 10,000 pelajar, ada 10,000 file Ada 20,000 pelajar, 20,000 file Boleh kita bayangkan dekat UTM, USM, UKM ada 100,000 pelajar so mereka ada 100,000 file yang perlu disimpan okay tapi menggunakan komputer dia hanya perlukan satu pen drive saja untuk ribuan ataupun ratus ribu data tu masuk dalam satu pendah dia boleh simpan dengan selamat dan boleh duplicate lagi uh, Okay, kalau ikutkan peraturan uh, penyimpanan data kita mesti sekurang-kurangnya ada tiga data yang kita simpan data yang sama data utama second backup dan third backup okey uh, so so ada backup sampai Ketiga okay? Sepatutnya begitu Dan juga pelajar-pelajar sekarang ni Saya nasihatkan Awak ada simpan data dalam pendrive Dan awak ada simpan data di dalam Online Contoh dekat mana? Dekat Google Drive okay? Ataupun awak simpan data dalam Awak punya WhatsApp Simpan data dalam Telegram Simpan data dalam email dan sebagainya Ada backup data Terutamanya Perkara-perkara uh, yang penting Contoh perkara penting dia apa? Awak punya assignment Pernah berlaku kepada pelajar, dia siapkan assignment malam tadi kata pukul 12 dia dah siap, okey. Esok pagi dia nak print, dia nak submit tengah hari. Esok pagi data dia korap dan itulah data yang dia ada. Okay. Tak ada data backup yang lain. So sekumpulan pelajar tersebut pagi-pagi jumpa saya. Okay. dengan rasa bersalah yang nak menangis guna dia. Uh, assignment last, nak kena submit Kalau tak submit assignment, awak hilang lebih kurang 15 hingga 20 markah dan sebagainya Ikut assignment punya kategori lah okay. Saya tanya satu-satu, awak buat ni tak ada backup ke? Langsung tak ada backup ke? Dan yang dan uh, Nasib dia tak elok Memang langsung dalam ahli dia 5 orang tu Seorang pun tak ada buat backup So, saya bagi masa tambahan lah. Kalau saya, saya bagilah masa tambahan awak. Saya extrakan lagi dua lagi, awak buat semula. Uh, ada setengah pesyarah, dia tak nak dengar awak punya alasan lah. Dia bagi dekat author dia, dia bagi set time dan juga masa. Masa dan juga tarikh, okey. On that tarikh, on that time, you have to submit by hook, by crook, okey. You lambat dia, automatic dia setuju late submission. Dia uh, setiap lambat tu, tolak, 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 yang markah. Okay? Jadi, make sure untuk storage awak ada backup awak ada pen drive, awak ada online. okay? Dan saya memang jadi satu habit saya akan simpan at least dua tempat. At least dua tempat. Sebaiknya tiga lah. Satu dekat pen drive, satu dekat online. okay? Dan uh, salah satu tempat backup yang bagus juga adalah YouTube. okay? YouTube pun sempat yang bagus juga. Awak snap gambar, awak punya assignment tu dalam bentuk image, awak masukkan uh, awak livekan dekat awak punya YouTube, awak setkan YouTube sebagai uh, sebagai private lah. So awak pun sendiri dia ya boleh tengok. Uh, saya pun ada buat macam tu juga eh unlisted dan sebagainya. Saya online online, online saya simpan dalam tu. So orang lain tak tak tahu sahaja dia tahu. Okey. Dan <coughs> biasanya macam YouTube dia unlimited storage tu. Awak boleh simpan berapa banyak file pun tak ada masalah. Kemudian ada kebaikan komputer yang kelima adalah communication. Komunikasi, of course, uh, biasa kita dengar uh, internet lah. Bila sebut internet, tu adalah komunikasi dan komunikasi bukan sahaja internet lah. Awak punya Bluetooth pun uh, adalah medium untuk komunikasi. Awak punya WiFi, WiFi juga adalah komunikasi. Infrared dan sebagainya. Okay. Dan uh, biasa komunikasi ni uh, hampir keseluruhan peralatan komputer, peralatan komputer mesti boleh sambung ke network sama so, ada local network, intranet, internet, uh, apa, ada banyak kategori, kategori networking ya. Eh. Nanti kita akan sebut kerja sentuh dalam topik networking. Bagaimana komputer itu bersambung dengan sistem komunikasi. Right? Okay, yang terakhir, okey, terakhir. Ini adalah tugasan awak. Disadvantage of using computer. Okay. Ini adalah tugasan untuk awak. So, awak perlu submit assignment ni di dalam author. Dalam author tu, awak tengok bagian individual. Dia ada group, eh. ada bagian individual. Awak submit dekat situ. Nanti saya akan aktifkan bagian individual untuk awak submitkan semua assignment pertama awak ni. Ini saya kira sebagai quiz yang pertama. Apa itu disadvantage of using computer? Ya, secara tajuk besar ni saya kategorikan kepada empat kategori dan awak boleh tambah yang lain okay? yang saya ketika ni violation of privacy, impact of labor force health risk dan juga impact on environment, so awak boleh tambah yang lain bila awak buka uh, dalam buku-buku rujukan, ada setengah buku menggariskan ada enam ataupun tujuh disadvantage, uh, ada sampai sepuluh disadvantage awak boleh tambah tidak semestinya empat yang utama ni saja awak boleh tambah-tambah yang lain So due date-nya adalah pada kuliah yang akan datang. Okay. Kuliah hari Ahad. Eh? So sebelum hari Ahad, maknanya hari Sabtu ni lah. Dia punya due date dia. So saya akan aktifkan sistem. Due date pada hari Sabtu pukul 12 malam. Jadi siapa hantar lewat boleh tak ada masalah. Secara so, automatik dalam hotel ke tulis tu. Late submission. Okay. So semua assignment adalah dalam bahasa Inggeris. Okay semua assignment dalam bahasa Inggeris. <coughs> uh, awak boleh uh, saya tak kira awak punya grammar, grammar ke tolong hantar balik pun tak apa yang penting saya faham lah. Okay. Sebab sini ini bukan kelas bahasa Inggeris eh. Kelas bahasa Inggeris dia kira grammar. Saya punya kelas campurization. Ha uh, awak pedal ber ajalah. Okey. Yang penting saya faham lah. Okay. Dan sebaiknya guna bahasa sendiri kalau awak copy paste daripada internet make sure awak dah dah edit dah jangan copy paste tu nampak dia punya hyperlinknya lagi kan kalau ejaan salah salah juga awak punya okey <coughs> so assignment boleh buat dalam uh, word ah ha, boleh word boleh dalam powerpoint boleh dalam apa notepad boleh apa juga software lah yang penting awak So kena elaborate ya, yeah. kena buat essay setiap tajuk ni violation of privacy apa maksud dia awak kena explain dan bagi contoh setiap disadvantage tersebut. Okey. Violation of privacy tu tajuk yang sangat sangat menarik dan sekarang ramai orang impact berkenaan dengan violation of privacy ni awak dah tak tak ada privacy lah. Okey kalau awak baca dalam bidang ketenteraan awak lagi takut sebenarnya daripada satellite dia boleh tengok muka kita boleh kira tak lalat kat muka kita ada apa ada jerawat ke tak ada jerawat uban dia boleh kira di ni dah beruban dah Berapa uban dia boleh kira okey sekarang itu keupayaan komputer pada masa sekarang okey jangan bentuk point eh bentuk esei <tuh> Uh, ada minimum word tak? Uh, minimum right? Tak ada minimum lah. Biasanya awak buat pun minimum pun. Asal awak rasa explanation tersebut dah apa awak boleh faham. Orang ba lain baca boleh faham cukup lah. Okay. Mungkin satu soalan tu, satu muka surat, empat, empat, empat jawapan empat muka surat. Uh. Ataupun awak mungkin boleh buat satu soalan, setengah muka surat. Tak apa. Saya tak limitkan. Yang penting saya baca, saya faham apa awak maksudkan. Okey lagi, satu poin nak berapa paragraf? Oh, you. Detailnya. Tak kisahlah, satu paragraf kalau panjang sama juga kan. Nak banyak paragraf, buat buatlah paragraf banyak-banyak. Isinya sikit je. Kami perlu describe isi yang tuan beri atau kena guna isi lain. Ha, nah, saya dah explain tadi. Awak boleh tambah lagi isi-isi yang lain sebab uh, lain buku rujukan lain dia punya isi dia ya okay. uh, tapi biasanya dia tak lari pada empat kategori ni okey awak boleh tambah kategori yang kelima keenam ke tujuh ke lapan tak ada masalah okey lagi ada soalan lain okey <coughs> jadi uh, saya rasa setakat ni dahulu uh, kuliah kita pada hari ini jadi uh, sesiapa yang ada masalah berkenaan dengan nak nak menghadiri kuliah saya mungkin dia ada hal penting dan sebagainya. So let me know in advance. You message saya awal-awal so saya noted that you have uh, something to do on the time <coughs> kita nak buat kuliah dan sebagainya. Minimum isi tu nak kena berapa ya? Minimum 4 lah. Isinya. 4 saya bagi tu, minimum 4, maksimum tak ada. Bagi so, banyak so pun. So. Ya. Yeah. Dekat ada ke saya bagi kerja? Ah dekat outer nanti submit dekat outer. Okey, terima okay. Ah bahagian individual. Individual tu nanti saya aktifkan. Okey. Ah, saya akan bagi mesej dalam WhatsApp group ah, awak nak submit dekat mana. Hopefully okay. by tomorrow okey. Outer dah kembali pulih. So kita akan gunakan sepenuhnya semua nota semua saya akan submit di situ. Nota-nota yang saya bagi ni pun saya akan submit dekat situ. Okey. Ah hantar sebelum hari Sabtu. Sabtu pukul 12 malam. Siapa tak hantar, dikira tidak hadir kuliah ni. Awak tahu peraturan universiti, ya? awak kena 80% kehadiran. Betul tak? Saya ingat ada diterangkan dalam masa MTM dulu. 80% kehadiran. So, 20% tu awak pandai-pandai manage lah. Okay. Awak ada urusan penting dan sebagainya. Awak gunakanlah 20% tu. Sebijak yang mungkin. Right. Jangan sampai awak tak dapat hadir 20% tersebut. Okay. Awak kena kira eh, satu minggu kita ada uh, kita ada 28 28 jam kan. Kali dengan 0.8 so awak mesti hadir kurang-kurangnya 22.4 jam. Ha. Uh. Awak boleh punting 5.6 jam. Uh. Berapa kali punting tu? Dua kali je. Ya. Okay. Jadi Uh, ada apa nak tanya Subjek ni tak ada buku rujukan eh modul tak ada buku rujukan tak ada uh, so banyak sumber daripada internet awak type je internet awak akan dapat macam-macam info dalam tu alright uh, so hopefully uh, ada siapa yang masalah dengan awak, uh, apa internet punya speed saya risau waktu exam nanti. Bila exam, uh, saya assume semua pelajar boleh akses dengan baik. Okay? Jadi saya nasihatkan kalau sesiapa yang yang ada masalah internet, awak boleh request eh, untuk balik ke kampus. Awak boleh request sebab masalah internet teruk. Awak duduk dekat asrama. Cuma saya risau kat asrama tu mungkin awak seorang-seorang yang duduk. Mungkin orang lain semua okey internet awak seorang yang tak okey. Eh, awak boleh mohon balik. Saya ada masalah laptop jadi terkeluar. Awak keluar awak kena request masuk balik lah itu je. Okey. So kuliah uh, saya tidak akan rakam. Eh. So siapa yang tertinggal kuliah dia tak boleh refer balik lah. Okay. Uh, Okey, ada apa-apa? Ada apa-apa pertanyaan? Semua nota saya akan upload dalam Otter. Dalam Otter, jangan risau. Saya akan upload semua kat situ makluman makluman awal pun ada dalam tu. So jika awak ada masalah, mungkin awak uh, boleh bagian dekat dekat dalam author tu ada bagian stream ya, stream bagian, bagian chatting dan sebagainya. Awak boleh upload juga semua persoalan juga dalam author. Bila saya buka ya, ni, saya saya akan tahu ada soalan kat situ. Okay. Ataupun awak tanya terus dalam grup WhatsApp Awak jangan tanya saya punya Instagram eh. Saya tak ada Instagram. Instagram ni tu orang muda ke. Orang tua punya saya tak pandai guna Instagram ni. Okey, saya tak ada Instagram, saya ada WhatsApp dengan Telegram je. Instagram saya tak ada. Okey, ada apa soalan terakhir? Muka saya macam 30, sir. Ada Instagram. Awak macam tapi awak muda lagi. Awak macam anak saya nombor empat lah. Eh? Ha, anak saya nombor empat lah. Laki perempuan? Laki.